Macam habis sin hari ni lah. Umat jadi keliru, macam-macam pendapat. Macam-macam pendapat. Ada kata vaksin ada babi, ada kata tak ada babi. Ada kata mudarat, ada kata tak mudarat. Ada kata bahan najis, ada kata bahan yang tak najis. Macam mana ni vaksin ni? Mufti-mufti bermesyuarat. Di belakang mereka ada 10-9 pakar. Pakar tuan-tuan bukan orang biasa macam saya. Saya orang biasa. Di belakang setiap mufti ada 10-8-9 pakar di belakang mereka. Mereka bincang. Habis mereka bincang, mereka panggil. Mufti-mufti akan panggil pula pakar daripada bidang lain. Sekarang nak bercakap tentang fatwa vaksin. Siapa yang pakar tentang vaksin? Orang perubatan. Adakah semua orang perubatan pakar vaksin? Tak. Doktor gigi tak ada cakap pasal vaksin. Kalau doktor gigi bercakap pasal vaksin, kita tak ada dengar. Walaupun dia perubatan. Faham tuan-tuan? Maka bila mereka nak panggil orang perubatan, mereka mesti panggil hak bidang vaksin. Maka ahli majlis fatwa ni akan panggil pakar-pakar ni. Ni panggil bercakap di hadapan para ulama ni. Baru berkeluar keputusan. Saya bukannya mengibarkan bendera untuk supaya semua vaksin. Bukan macam tu. Saya nak beritahu ikut manhaj ulama ni insya-Allah tak lari tuan. Yang tu aja saya nak beritahu. Ketika manusia bercelaru, bergaduh satu sama lain, menuduh di antara satu sama lain, berpecah di antara satu sama lain, dia dalam satu bab yang tak jelas, ulama bawa depa ni. Untuk pengetahuan tuan-tuan, kita ada 14 mufti di Malaysia, kesemua mereka vaksin. Jelas dah lah yang tu. Pasal apa kita nak celaru lagi? Macam mana ni ustaz? Kami dengar ni konspirasi. Kami dengar yang ni adalah air kencing dajjal lah pula. Macam-macam. Air kencing dajjal pun ada juga. Saya minta maaf yang saya bukan nak kata siapa-siapa. Saya nak beritahu suasana. Manhaj ulama' ni benar insya Allah.